Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah La nabiya ba'da Amma ba' Rabbi syrah li sadari Wa yasir li amri Wahlul uqadatan min lisani Yafqahu qawli Alhamdulillah Tuan-tuan dan puan-puan Hajah dan haji Dan semua yang setia Menyaksikan live kita di Facebook Pusat Tah Pusat Taqwa. Alhamdulillah kita berjumpa kembali untuk belajar bahasa Arab komunikasi pada masa kali ini. Insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan selama beberapa minit ke depan setengah jam ke 30 minit atau 20 minit ke depan insya-Allah kita akan belajar bahasa Arab komunikasi. Selepas tu selawat dan salam untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi Tuan-tuan dan puan-puan yang -puan, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah hari ini fi al yaum pada hari ini insyaallah nata'allamu Al-Lughat Al-Arabiyah Nata'alamu Al-Lughat Kita belajar bahasa Arab Littahadduthi Au Lilmuhadasati Untuk perbualan atau komunikasi Tuan-tuan dan puan-puan Kalau kita nak berkomunikasi Ataupun nak berbual Maknanya dalam perbualan tu kita kena membina ayat Membina satu ayat Kalau kita nak membina ayat Kita kena menyusun kata demi kata perkataan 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 hingga membentuk sebuah ayat. Ha, jadi tuan-tuan dan puan-puan, sebelum kita membina ayat untuk berkomunikasi, kita kena fahamkan, kena hadam perkataan-perkataan yang ada dalam bahasa Arab. Dalam bahasa Arab fil lughatil arabiyyah kata naqulu kata dalam bahasa Arab kalimatun kalima kalimatun kalima kalimatun naqulu fil lughatil arabiyyah perkataan atau kata iaitu kalimatun wa naqulu fil lughatil arabiyyah dan kita cakap dalam bahasa arab ayat dalam bahasa arab, ayat tu apa nama bahasa arab dia ayatun a, -a, -a jumlatun jumlatun jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan nak membina jumlah atau ayat, kita kena menyusun kata, kalimat, kalimatun. Okey. Selepas tu, maknanya kita kena faham kata. Sebelum kita mem mem membina jumlah, kita kena faham kata. Kata dalam bahasa Arab, al-kalimatu fil logatil arabiyyah tanqasimu tanqasimu ila thalathati aqsamin dia terbagi ke, kepada tiga jenis kata dalam bahasa eh? apa saja dia ada ismun ismun kata nama ada fi'lun kata kerja ada harfun kata hubung harfun fi'lun dan ismun. Jadi kata dalam bahasa al-kalimatu fil lughati al-arabiyyah ismun ada ismun kata nama fi'lun kata kerja harfun kata hubung. Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan nak membina ayat kena fahamkan dan hadamkan sehadam-hadamnya selunyai-lunyainya iaitu ismun fi'lun dan harfun. Okey, tuan-tuan dan perempuan, dalam modul saya dah tulis sana tu ismun macam mana, fiaklon macam mana, harfun macam mana. Cuma secara simple dia, sederhana dia untuk kita fahamkan bahawasanya ismun kata nama, fiaklon kata kerja, harfun kata hubung. Ada soalan daripada tuan-tuan dan perempuan? Halain dah kumus soal? Okey. Yang pertama, kita kena kenal ismun. Ismun ni kata nama. Ha, kalau kita nak kenal, kita kena tahu ciri khas dia. Ciri khas dia macam mana? Ha, jadi kita kena tahu ismun ni apa ciri khas dia. Ismun tu macam mana dia? Ismun macam nama-nama macam masjid. Apa lagi madrasah, qaryah. Tuan-tuan dan puan-puan sekarang dekat bahasa kita kan ahli qaryah kan? Qaryatun, kampung, masjid, madrasah. Apa lagi bahasa Arab yang kita gunakan? Macam Kursi. Kursiyun. Uh, uh, pejabat. Maktabun. Maktab. Banyak yang bahasa Arab tu yang kita gunakan. Macam tadi apa? Masjidun. Masjidun ni kan nama ni. Tuan-tuan dan puan-puan. Kata nama. Masjid. Masjidun. Perkataan masjid. Kita boleh bubuh alif lam dekat awalan dia. Jadi kalau kata nama. Dia boleh dibubuhkan alif lam dekat awal dia al masjidu al masjid apa lagi kerusi tadi kaifa naqulu fil lughati al kursi al kursiyu boleh kita gunakan alif lam kampung kampung qaryah al al qar al qaryah ah boleh kita bubuh alif lam al qaryah al qaryah al qaryatu -qarya qaryati sama saja Lepas tu Al-Quran. Al-Quran. Ha, banyak yang kata nama. Yang kata nama tu boleh ditambahkan alif lam. Jadi kata nama dalam bahasa tuan-tuan dan puan-puan boleh ditambahkan dengan alif lam dekat awalan dia. Kalau guna alif lam ni tuan-tuan dan puan-puan. Kalau kita nak compare, nak, nak bandingkan dengan bahasa Inggeris dia. Kalau guna alif lam ni sama gunakan the. The book. Kalau ni ni the mosque. Sini ni the the village. Ha. Macam tiga yang lain, pen bahasa dia al-qalam, the pen. Ha, banyak yang tuan-tuan dan puan-puan yang boleh gunakan kata nama menggunakan alif lam ya. Jadi ciri khas ismun yang pertama adalah ada alif lam. Ustaz boleh tak kita hilangkan alif lam dia? Saya tak saya, saya tak suka dengan alif lam boleh je. Tuan-tuan ha, dan puan-puan hilangkan alif lam, padam alif lam ni. Ha, kita padam dia. Kalau kita tak nak guna alif lam, boleh? Ah, ha. Cuma dekat ujung dia ni, kita bubuh tanwin. Sama ada un ke an ke in. Un an in. Yang n tak ada ya. Un an in. Ah, ha. Jadi tuan-tuan boleh gunakan masjidun karyatun. Makna dia apa Sat perbezaan dengan alif lam tadi? Kalau alif lam tadi ni makna dia masjid. Kalau guna al-masjid al makna dia the mosque. Kalau tak ada al, guna tanwin jadi dia e, a, a mouse. Jadi maknanya apa sekarang ni? Kalau kalau gunakan tanwin maknanya sekarang ni sebuah masjid. Tak jelas yang mana satu masjid dia. Kalau guna alif lam, masjid tu, masjid ni. Dah jelas yang mana masjid dia. Okey, tuan-tuan dan perempuan. Ha? Jadi, kita boleh, ismun ni, kita boleh bubuh alif lam dekat awalan dia. Ataupun bubuh tanwin dekat ujung dia. Cuma, kita tak boleh nak gunakan dua-dua tu dalam satu masa kita nak tambah alif lam, nak tambah pula tanwin tak boleh. Kena pilih salah satu. Ha, Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi, masjidun ataupun al-masjidu. Karyatun ataupun al-qar, al-karyatu. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi, ada dua ciri khas isim. Dia boleh tambahkan alif lam. Boleh ditambahkan dengan tanwin dekat ujung dia. Yang ketiga. Ha, kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok dalam Al-Quran. إن أنزلناه في ليلة القدر في ليلة في ليلة القدر ليلة القدر إنا أنزلناه في ليلة القدر ليلهني ما عندنا جابه ليلهني ليله ما جنون يا ليلهني ما عندنا ما Malam tu nama, kata nama. Tapi sini tak ada alif lam pun. Lailati ni tak ada alif lam. Tak ada tanwin. Tapi dia nama. Kenapa dia kita boleh tahu dia nama? Ah ha, ciri khas yang ketiga tuan-tuan dan puan-puan, kalau terjumpa huruf jar, ini huruf jar nama dia di dalam, pada, fi. Jadi kata tuan-tuan dan puan-puan baca Al-Quran, Terjumpa perkataan fi dalam Al-Quran, maknanya tu huruf jar. Selepas huruf jar tu confirm dah tu ismun tu. Ha, dah dah kita dah boleh confirm bahawasanya selepas huruf jar ni ismun. Jadi kalau terjumpa fi, fi ni termasuk dalam uh, huruf jar and the gangs. Ha, jadi selepas dia tu ismun tu. Okey tuan-tuan dan puan-puan dah -puan, ya? Fi ada lagi yang lain banyak tu. Dia ada 18. Kalau tuan-tuan dan puan-puan dah uh, nanti akan belajar tu dengan Ustaz Angga pada ilmu nahu Ha, nanti akan belajar apa saja huruf jar. Cuma dalam modul ni pun kita akan belajar juga. Tuan-tuan dan puan-puan boleh cek dalam modul. Okey. Jadi kalau terjumpa huruf jar, maknanya selepas huruf jar tu, confirm dah. Dia tu adalah ismun kata nama. Itu yang yang ketiga. Jadi ada alif lam, bertanwin, ataupun ada huruf jar dekat awalan dia. Yang terakhir, yang terakhir, contoh dia, dia berupa nama Nama macam Malaysia, Malaysia. Ah, sorry ya, ah. agak susah. Ah. Tak nampak sangat ya. Ah. Malaysia macam nama. Malaysia. Apa lagi? Malaysia, Indonesia. Yang ini semua ni ni isim ni. Kata nama, nama negara. Nama bandar pun juga. Nama negara, nama bandar, nama nama kampung, itu semua tu kata nama Tapi tak ada alif lam, tak ada tanwin pun ha, Yang ini ni nama Nama tak payah pula kita tambahkan alif lam depan dia Tak payah pula kita tambahkan tanwin dekat ujung dia Macam nama saya ke tuan-tuan dan puan-puan nak tambahkan alif lam Al-agung ha, Saya kena akikas ke lagi tu Tak boleh Jadi kalau nama orang tak payah tambahkan alif Alif lam Okay Jadi ada empat ha. Ciri khas ismul ada Ada empat Empat sahaja tuan-tuan dan puan-puan Okay -puan, ha tak boleh tambah lagi empat dalam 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 agama kita empat je tambah dia tak boleh tambah jadi lima okey ha ah, okey betul selepas ismun ha ah, tuan-tuan dan puan-puan dah, dah tahu lah kategori ciri khas ismun selepas ismun kita fahamkan fi'lun lagi fi'lun ni adalah kata kerja fi'lun dalam bahasa Arab tu, dalam bahasa Inggeris tu, dia banyak fi'lun, kalau tak silap saya lah. Ada past tense, present tense, present continuous tense, few, few, future tense. Apa lagi? Banyak lah tuan-tuan dan puan-puan ya. yang tense-tense tu lah. Ha, saya tak tahulah ya. Saya pandai nak guna bahasa Inggeris je. Grammar saya kurang juga. Ha, jadi, dalam bahasa Arab, Sorry. Dalam bahasa Arab, fi'lun pun juga ada kategori dia. Ada fi'il yang untuk masa lampau, Kata kerja untuk menyatakan perbuatan di masa lampau nama dia fi'il فعل, fi'lun madin Ada juga kata kerja yang menyatakan perbuatan di masa sekarang ataupun akan datang dimana, dinamakan dengan fi'il fi'il mudari Ada juga kata kerja untuk menyatakan perintah suruhan nama dia fi'il فعل, fi'lun amri Aa, ada tiga jenis kata kerja dalam bahasa Arab lah, tuan-tuan dan puan-puan yang -puan, rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma pembahasan yang lebih lengkap dia mengenai yang ni semua, insya-Allah kita akan bincang pada dalam modul ni di di level-level terakhir lah, di tajuk-tajuk terakhir insya-Allah. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, ada lagi soalan? Ha. Okey. Jadi, itu ya, ada fi'il madi yang di masa lampau, ada fi'il mudhari' Perbuatan di masa sekarang ataupun akan datang ada fi'il amar kata suruhan. Okey ini fi'il. Boleh tuan-tuan dan puan? -puan? Ha, selanjutnya ada harfun. Harfun ni huruf. Kalau dalam bahasa Melayu dia kata sendi. Yang saya baca-bacalah kata sendi ni. Harfun huruf. Kalau dalam bahasa Inggeris dia preposition. Ha, preposition. Macam in Uh, apa lagi Di dalam, di luar Ataupun Daripada Di, di dalam, daripada Kepada, di atas uh, Itu semua tu Harfun nama dia Cuma tuan-tuan dan puan-puan Saya padam yang ni Okay uh, Cuma tuan-tuan dan puan-puan Harfun ni Dia ada dua sebenarnya Ha cuma dalam modul saya tak tulis. Ada nama dia harfun harfun hijaiyun hijaiyun Ada nama dia harfun ma'nawiyun Ha harfun hijaiyun harfun hijaiyun makna dia apa? ab, yang abjad tu alif ba ta fa sin ha, semua sampai habis ha, huruf hijaiyah nama dia huruful hijaiyah tu harfun hijaiyun kalau harfun maknawiun maknanya apa huruf yang dia tu mempunyai makna contoh dia apa a a ni satu huruf je ni ni ada makna ni ni a tu a tu makna dia apa adakah Adakah? ah uh, tu makna dia? Adakah? Ada juga lagi huruf dia macam min. Min ni huruf ni tuan-tuan dan puan-puan dalam bahasa Arab. Min, min. Huruf yang bermakna. Min ni makna dia apa? Daripada daripada. Ada lagi uh, huruf maknawi ni macam kada. Qad makna dia sungguh. Ada lagi inna. Inna maknanya sesungguhnya. Banyak huruf-huruf dalam bahasa Arab tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ini semua tuan-tuan dan puan-puan nanti akan belajar pada ilmu nahwu insya-Allah. Jadi kita dah bincangkan bahawasanya kalimatun al-kalimah fil lughah al-arabiyyah salah satu aqsamin minha di antaranya ismun wal fi' wa fi'lun wa harfun ismun fi'l dan harf ha uh. wal harfu dan is dan huruf terbagi atas dua harfun hijaiyun wa harfun ma'nawiyun ha uh. okey tuan-tuan dan puan-puan maknanya tuan-tuan dan puan-puan sekarang dah dah mulai kenal perkataan dalam bahasa Arab jadi insyaallah selepas kita belajar ni selepas ni kita akan belajar isim isim apa saja penjelasan tentang isim sikit-sikit saja. Ha, lepas tu fi'il, apa saja pembahasan tentang fi'il. Lepas tu harfun, pembahasan tentang harfun sedikit-sedikit saja. Terakhir nanti, lepas tu semua, kita baru membina ayat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan jangan sampai tertinggal live kita setiap harinya sehingga kita boleh membina ayat. Insya Allah. Ada soalan daripada tuan-tuan dan puan-puan? Tak ada lagi ya? Okey, jadi itulah Uh, perbincangan kita hari ini mengenai uh, pembahagian perkataan dalam bahasa Arab. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dalam modul saya, saya dah tulis sana tu ada exercise dia, latihan dia. Sila tuan-tuan dan puan-puan uh, isi latihan tu, jawab latihan tu. Saya buat sana tu macam perkataan-perkataan. Nanti saya akan tanya apa alamat dia. Contoh sana tu Al-Baqaratu. Ha, maknanya lembu. Al-Baqaratu. Al-Baqarah ni isim ke tak? Isim. Apa alamat dia? Ha, bagi sana alif Al-Baqarah. Alif lam alamat dia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sila uh, jawab latihan yang ada dalam modul tu. Uh, dan bagi tuan-tuan dan puan-puan uh, yang belum memiliki modul sila kontak saya atau ataupun kontak Haji Zahid insya-Allah saya akan share kepada tuan-tuan dan puan-puan semua uh, modul tapi ini modul ni berupa PDF je sebabkan saya pun uh, tak print lagi di sana sebabkan saya masih dekat Indonesia jadi tuan-tuan dan puan-puan insyaallah saya bagi dalam bentuk PDF sila kontak saya ataupun kontak Haji Zahir ataupun kontak Haji Yusri uh, insyaallah jadi itu sajalah semoga bermanfaat bagi tuan-tuan dan puan-puan semua semoga tetap semangat belajar bahasa Arab Insya-Allah usaha kita dalam mempelajari bahasa Arab ni diberikan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu wa